kita dimakan dengan kampung tu mana? Buruk dalam ni. Dalam ni. Dia makan dengan segala. Kita lepak di sini. Tengok. Oh, ya. Kat sini lah kita tengok budak perempuan di belakang. Tanjung. Semburat kan? Ada shortcut lah, bang. You tak tahu ke? Kita orang bawa ikut shortcut. Datang kita jadi tak ada, budak-budak tu kacau. Siapa tolong oi? Oi, kat sikit sagut pun ada ni. Budak-budak tu lagut barang kemas ke apa, handphone ke apa. Ini kampung ni ni. Haa, kampung dia. Salam, Zul. Eh, satu je. Mana cukup? Malam. Eh, satu je bawa lah. Tak ni, orang kampung bagi. Bagi, minta lah lebih. Saya ada depan surau. Minta lebih. Boleh lebih, dia Dia tipu tu. Nemo. Ha ni biasa kita ambil gambar kat sini kan. Letak muka kau kat situ. Ni bang, ini di jerung ni bang. Bang kat sini dalam ni. Yang original tu. Original bang. Ya. Ya. Ni lagi ni dia. Hei. Bila aku nak rakam dulu bang. Ada sama? Sama. Ni piranha ni. Ha, ikan betul ke? Kena nak. Betul lah. Dibekukan. Betul. Habis dah ambil. Mari sini bang. Sini perkampungan Bajau Laut asli. Oh. Semua sini Islam. Suluk Islam.